Jadi kebanyakan yang ada masalah pendengaran ni kalau di kalangan orang dewasa eh bukan kata yang disebabkan kecacatan daripada lahir yang berpunca bukan kata yang daripada azali ni yang terjadi disebabkan masalah tertentu kan eh. jadi masalah pendengaran ni hilang pendengaran ataupun kurang pendengaran di kalangan orang dewasa ni berpunca daripada masalah yang didapati selepas lahir eh selepas lahir bukan kata ada uh, dah bukannya disebabkan faktor genetik tak Maksudnya masa dewasa lah ha? Masa dewasa dia ada masalah ni Jadi yang ni yang ha? kita akan bincangkan Bukannya kata yang uh, Daripada lahir dah ada masalah Bukan yang tu eh So apa punya definasi dia Dia definasi dia Dia lebih kurang ketidakupayaan Seseorang itu Untuk mendengar pada satu Atau kedua-dua telinga Jadi dia kurang pendengaran lah Masalah pendengaran dia, dia Kalau bahasa kita senang pekak Tuli kan Dia boleh jadi sebelah Boleh jadi dua belah kan ha, Boleh jadi tak dengar terus Pekak terus ha, Boleh jadi dia Dia uh, ada dengar bising Macam-macam uh, lah Okay Dia sebenarnya dia ada Tiga jenis masalah kan Tiga jenis ha, Dia terbagi pada tiga jenis masalah Yang kurang pendengaran ni So uh, Yang pertama di, Dia dia punya masalah Pendengaran dipanggil Konduktif ha, Konduktif Maksudnya dia masalah ni berpunca daripada masalah yang bahagian dalam uh, bahagian luar telinga atau tengah. Dia telinga ni dia ada tiga bahagian. Dia ada kat luar, dia ada kat tengah, dia ada kat dalam. Jadi yang kondusif ni masalah yang pertama ni disebabkan oleh masalah pada bahagian telinga luar. Telinga luar ni daripada luar sampai ke gegendang. Itu uh, telinga luar. Ya uh, lepas tu telinga dalam daripada ke gendang ke telinga dalam lah ha, tu dia bahagian udara lah biasanya dia ada, ha, nanti saya cerita ha, so bahas, biasa, telinga luar dan telinga dalam, eh telinga tengah ni bahagian masalah dia dipanggil kondusif, so tu jenis masalah yang nombor 1 masalah nombor 2 dipanggil masalah pendengaran sensory neutral Sensori neutral. Masalah pendengaran sensori neutral ni dia masalah disebabkan oleh penyakit di dalam bahagian dalam, Iaitu dipanggil cochlear. Eh, cochlear dan saraf cochlear yang menghantar bunyi ke otak. Maksudnya yang yang kita punya bahagian kat dalam ni dia ada bahagian dalam ni dia untuk hantar signal ke otak. Ha, yang tu di masalah dipanggil pendengaran pendengaran, pendengaran sensori nuclear anutrial uh, neutral, neutral. Ha, sorry bahasa trauma sikit eh saya sebut ha, jadi dia ada satu lagi jenis pendarahan masalah ni yang nombor 3 ni ialah uh, penyakit di combination ha, di antara yang luar yang tengah eh, yang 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 luar yang tengah dengan yang dalam the combination dua tu ha? kepada combination antara penyakit konduktif dan juga sensory sensory neutral sorry jadi uh, dia boleh kehilangan pendengaran secara tiba-tiba eh? Boleh hilang secara tiba-tiba Ini yang masalah yang bahaya Dia biasanya uh, kehilangan yang tiba-tiba ni um, Yang progresif uh, Pada satu atau dua telinga dalam tempoh tiga hari eh? Biasanya kalau terjadi tiba-tiba hilang dalam masa tiga hari tu yang serius Itu ha, yang serius Ada yang memang dia terus pekak dalam masa tiga hari je eh? Kalau kata yang tu dah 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 dia punya yang masalah yang ketiga, the combination antara yang pertama dengan kedua dia akan jadi yang ketiga. Yang ketiga ni yang kronik. Eh, dia dia terus tak dengar dalam masa tiga hari. Bila dah tu kalau awal-awal pergi insya-Allah boleh bantu lagi. Tapi kalau dah lama sangat susah eh. Sebab yang dalam ni masalah. Yang biasanya yang dalam rosak tak boleh rawat dah, tak boleh rawat, tak boleh nak bantu dah. Eh? Ha, dia, dia punya masalah uh, cochlear tu, ha, dia ada dia bahagian dalam cochlear, uh, dia punya sarah lah sarah cochlear yang hantar bunyi ke otak tu uh, tu dah rosak, eh, yang dalam ha, yang tu dah masalah, bila dah jadi yang tu dia memang dah tak boleh dengar dah ha, jadi, uh, so kena ada sebab uh, pencegahan daripada awal eh? sebab tu saya nak beritahu sistem apa yang berlaku, kalau kita boleh alert, kita boleh waspada, insya Allah kita boleh bantu, tak dengar uh, jangan, masalah kan? Eh, kalau dengar sikit-sikit okey lagi Kalau tak dengar langsung bahaya Jadi at, apa yang menyebabkan Sebab-sebab eh, yang punca eh, Punca pendengaran yang masalah satu Yang konduktif, Yang bahagian luar dengan bahagian tengah tu Apa punca dia eh, Jadi punca ni biasanya dia ada jangkitan eh, Jangkitan pada salur telinga tu eh, Dipanggil otitis external Otitis external ni dia ada jangkitan pada salur telinga ha, yang menyebabkan dia punya masalah pendengaran konduktif. Ha, tu yang masalah pertama tadi. Faham eh? So yang kedua sebab yang boleh menjadikan masalah pendengaran konduktif ni yang pertama masalah pertama tadi disebabkan oleh saluran telinga yang tersumbat Ha? Tersumbat uh, dengan benda asing Tak kisah benda asing ke Taik telinga ke Ataupun ada ketumbuhan Jadi bila ada kes macam ni Dia boleh menyebabkan saluran telinga Tersumbat tu dia boleh menyebabkan uh, Masalah yang pendengaran lah. Okay. So yang ketiga disebabkan oleh kebocoran gegendang telinga Kan kita ada gegendang telinga macam sound speaker Kita ada gegendang Bila yang mula-mula sekali jumpa yang pertama tu Gegendang ha, tu gegendang Dia mungkin kebocoran Dia boleh bocor Rupanya gegendang ni boleh bocor kan eh? Jadi disebabkan mungkin disebabkan oleh jaket tal kuman ni, Kuman ni memang tak boleh lari eh, Kuman ni memang familiar Memang suka sangat dengan masalah Kuman jahat lah, kuman baik dia perlu Jadi disebabkan oleh trauma Trauma ni bukan kata takut dia Trauma ni dia benda yang ekstrim Yang kuat Yang yang orang kata yang, yang ekstrim lah Trauma ni maksud dia Jadi ataupun disebabkan oleh jakita kuman Lepas tu pula uh, Yang menyebabkan punca masalah pendengaran kodaktif ni juga menyebab Dia pengumpulan cecair eh? Pengumpulan cecair di dalam bahagian telinga tengah Maksudnya dia boleh hasilkan cecair dalam telinga tengah tu menyebabkan masalah pendengaran. Ha, kenapa boleh berlaku? Nanti saya cerita. Okey. Sekejap eh. Ada orang nak masuk bilik. Ha, sorry. Uh, jadi uh, yang ke berapa eh? sebab-sebab tadi yang ke satu, dua, tiga, empat, lima yang kelima disebabkan oleh tumor tumor di telinga ataupun ketumbuhan jadi memang banyak kes yang ketumbuhan menyebabkan boleh pekak eh ha, boleh pekak jadi tak musai gaya berbengkak ke apa semua je kaitan bakteria lepas tu ada saluran tersumbat dia dia nanti saya cerita macam mana boleh berlaku dan jadi ni saya bagi secara asas dulu eh. Ha, sebelum pergi jauh dah share belum ni kan ha, ah, minta tolong share lah kan nah, kesian kat saya kan eh? ha, semangat tu kobar-kobar kalau orang tak share tak ada tak ada semangat tau nak cerita kan ha, nanti kalau tak ada semangat saya just bagi testimoni lah saya tak bagilah sharing-sharing nanti ha, kalau dapat share tu ha, suka sikit kan dapat love ke kan <laughs> Okay. <laughs> tak ada gurau-gurau ok uh, dia hilang pendengaran eh, dah rasa tersumbat pada sebelah telinga tanpa rasa sakit ingat eh ada hilang pendengaran dan rasa tersumbat pada sebelah telinga tanpa rasa sakit. Ada rasa tersumbat ataupun dia kurang berdengar tanpa sakit. Mungkin, mungkin tanda-tanda penyakit tumor di bahagian belakang hidung. Yeah. So, kalau tiba-tiba kita rasa kurang pendengaran, lepas tu tak ada rasa sakit. Kemungkinan besar ada ketumbuhan di belakang hidung. Jadi hati-hati eh. Bila dah rasa takut-takut dia biasanya sebab dia bersambung semua dengan hidung, dengan mata, pun semua dengan mulut. Eh, jadi semua bersambung. Jadi tu yang menyebabkan oleh kurang pendengaran. Kalau tak sakit tiba-tiba berlaku kemungkinan ada ketumbuhan di belakang hidung. So jaga-jaga eh. Tu bahasa trauma dia saya tak nak sebut lah. Susah sangat nak sebut dia dia bukan lepas tromen dia, dia dia bahasa apa naso karkikonoma ha tak tak bahasa tromen tu eh planet pluto punya bahasa jadi saya tak nak sebut kalau sebut pun tak tahu nak tulis <laughs> okey ha, jadi uh, apa punca-punca eh? masalah pendengaran sensori neutral yang masalah kedua tadi masalah petangu, pertama pertama yang kedua ni Dia punya punca tadi Masalah konduktif kan eh? konduktif eh, konduktif jadi yang kedua dia masalah sensori neutral ni yang kat dalam bahagian telinga dalam eh. jadi masalah telinga luar ni telinga dalam pun dia punya masalah juga jadi dia punya punca-punca biasanya disebabkan oleh usia eh. usia jadi faktor ketua apa boleh berlaku jadi tu pun masalah sebenarnya eh. Yang kedua, dia punya masalah yang boleh bunyi terlapu bising sangat. bunyi bising. bunyi bising maksudnya dah luar kita punya frame crossing normal ni. Dia boleh rosak. Dan dia rosak kat dalam tau. bila rosak kat dalam, saya beritahu tadi tak ada ubat dah. Eh, tak ada ubat Saya pernah dengar pakar uh, telinga ni Dia cerita kalau ada ubat yang boleh rawat Yang dah masalah apa Koklia dia sebut kan eh? Koklia ni Eh? ada ubat yang boleh merawat masalah ni orang tu akan bilion eh sebab sekarang ubat sekarang yang kalau dah kat dalam tu dah rosak yang segena daripada kat dalam tu dia hantar ke otak dah rosak memang tak boleh nak rawat lagi ha jadi sebab tu kan penting sangat pencegahan daripada awal ha supaya kita kena jaga hilang hilang nikmat dengar ni ha sejak. tahulah macam mana kan ha, macam ayah dengan itik dah cakap tadi Okay. Ha, jadi masalah bunyi ni bising eh ni dia akan rosak kat dalam lepas tu masalah ubat-ubatan ha orang suka ubat-ubatan dia akan efek juga sebenarnya ha, jadi dia lah tak makan tak boleh eh bila makan tak boleh berhenti sampai mati <laughs> macam mana nak buat ha, so kita kena jagalah daripada awal sebelum betul berlaku secara lebih tragic lagi kan ha, jadi ubat-ubatan macam saya ada satu kes hari tu dia punya darah keluar darah ikut telinga Eh? disebabkan dia makan ubat cair darah eh? bila makan ubat cair darah ada cedera kat telinga darah biasanya dia keluar susah nak berhenti eh? bila darah terkeluar ada luka apa semua wawah oh alam memang keluar darah dia akan senang jakitan ha, yang tu memang uh, uh apa yang panggil out of stock, out, out of stock. <laughs> dah habis dah tu jadi susah lah jadi kena jaga ubat-ubatan pun kalau suka sangat painkiller apa semua kan penadol apa semua dia akan ada mesti ada side effect kan eh. memang ada side effect tapi dia tak ada kena terus dia ambil masa juga tapi bila dah kena kena dah teruk jadi ubat-ubatan ni bukan kata tak boleh makan sebab kita tak ada pilihan kan kita tak ada pilihan terpaksa makan jadi pun boleh merisiko merisikukan juga masalah telinga pendengaran kita. Okey. Dan dia uh, yang bahas, masalah yang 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 kat telinga kat dalam ni dia ada masalah juga uh, dengan cedera eh, kecederaan di kepala. Dia boleh menyebabkan juga dia biasanya kalau cedera sebelah kanan Dia akan pergi sebelah kiri Sama je eh, Konsep dia cedera eh. dia, dia silang Dia otak kita silang dengan badan Jadi kalau kena cedera sebelah kanan Dia akan efek sebelah kiri Kalau kena kepala sebelah kiri Cedera sebelah kiri Dia akan efek sebelah kanan uh, Kemarin saya punya anak saudara kat rumah ni Dia tak tahu Dia, dia kata dia jatuh Dia jatuh katil Lepas tu umur dalam 6 tahun 7 tahun Yang perempuan uh, lepas tu hari ni saya perasan bila mak dia nak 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 pegang kepala dia marah dia kata sakit tapi tak ada ben, tak ada tak ada apa benjol luka tak ada cuma dia kata sakit nak sikat rambut pun tak boleh tiba-tiba hari kedua hari ni dia punya mata sebelah ni dia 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 kena sebelah kanan tau dia kena sebelah kanan mata sebelah kiri bengkak merah lepas tu dia keluar air mata tanpa dia sedari jadi sangat serius kes ni jadi saya dah cuba bantu dia Alhamdulillah uh, dia punya mata merah dah, dah rasa elok sikit cuma saya nak bawa dia pergi scan sebab hari ni hari Jumaat banyak uh, klinik tak buka kan jadi besok saya akan bawa dia pergi scan saya takut ada pendarahan dalam kepala kan? uh, so bahaya bahaya sebab dia dah efek mata mata tu dah merah dan berair dia keluar air dia kata dia tak sedar keluar air tapi mata stay ok saya risau ada pendarahan dalam kepala yang boleh menyebabkan efek saraf ha, sebab kepala bahaya so anak saudara saya ni saya akan refer besok ha, insyaAllah saya dah bantu dengan kalau ada pendarahan eh, dalam kebarahan kalau awal-awal saya boleh bantu insyaAllah kita boleh cairkan darah tu secara natural eh. kalau takut dia tersumbat takut dia tersumbat kalau dia pecah rawatan untuk stroke contoh eh, kalau pecah insyaAllah uh, cepat kalau tersumbat lambat sikit eh. tapi mesti ada positif. Ha mesti ada positif apa yang kita buatlah. Jadi alhamdulillah dia tak ada masalah yang ketara cuma mata tu nampak bengkak merah lepas tu keluar air tak henti. Dan dia henti dia keluar air macam air keluar air mata dia keluar tepi. Dia keluar tepi macam ni. Berair je mata dia. Kesian tengok. Budak kecil lagi kan. Ha dia jatuh tak tahu macam mana dia jatuh dia tak beritahu sangat. Nak sentuh pun dia marah. Ha, jadi saya try bagi titik dalam mata. Kita ada rawatan titik dalam mata dan juga minum air minum air ni budak pun boleh minum tak ada masalah kita bukan macam air ubat yang rasa pahit ke apa semua budak pun boleh minum tak ada masalah pun kita punya air sedap okey dah sekarang ni um, so kecederaan kepala boleh menyebabkan oleh kita punya pendengaran pun uh, memang akan ada masalah kan eh? ha. so yang satu lagi dia dia disebabkan oleh jangkitan di otak eh serta selapu otak ni boleh menyebabkan oleh juga masalah pendengaran dan tak lain tak bukan yang orang ada diabetes eh nah biasa berlaku orang ada diabetes ada masalah pendengaran betul tak orang dia diabetes lama-lama ha, dia boleh efek kita punya pendengaran ha, dia rasa berdengung dia rasa yang itu dia dia punya dalam eh ha, so tu bahagian dalam ha. dia bukan bahagian luar dia bukan bahagian tengah yang ni saya cerita ni punca-punca masalah yang melibatkan sensory neutral tadi yang masalah dalam telinga eh. dia ada tiga bahagian saya sebut tadi Okey, so apa tanda dan gejala dia eh? Ha, tanda dan gejala dia biasanya dia boleh hilang pendengaran lah. Boleh jadi pekak, boleh jadi tuli. Uh, ah, itulah gejala dia punya tanda dan gejala kan. So, yang berkaitan biasanya ah, kalau pekak, kalau tuli, dia boleh juga, dia boleh jadi macam berdesing, berdengung. Ah, ni biasa berlaku. Ah, ni saya ramai jumpa yang berdengung. Ramai sangat saya jumpa yang masalah berdengung ni. Dia bunyi bising dalam telinga eh. Hmm, macam sound, sound lah. dia ada macam bunyi nak cakap susah tapi orang yang kena ni dia dia cakap berdengung lah berdengung bunyi bising jadi sangat tak selesa sebenarnya nak tidur pun dia berdengung bangun pun dia berdengung jadi bila kita cakap pun dia susah dia nak nak, nak dengar eh. nak berdengung ada gangguan kalau dengan suara normal memang dia susah nak faham tapi bila kita kuatkan dia boleh boleh dengar bukan tak boleh dengar dia boleh dengar cuma berdengung ni mengganggu sebenarnya eh. So masalah berdengung ni Banyak saya jumpa sebenarnya Dan memang saya boleh bantu pun ha, Tak ada masalah Berdengung ok lagi Cuma kita takut yang dalam tu Dia dah dah, dah rosak saraf yang Itu tak boleh nak bantu dah eh. Jadi kalau berdengung boleh kita bantu So biasanya gejala lain juga Dia boleh menyebabkan um, Telinga tu berair dan bernanah Ada kes eh Dia luka dia boleh Dia berair dan bernanah Jadi kes yang ni dah, dah kira Dah dah kira teruk sikit lah tapi teruk sikit selagi boleh boleh dengar tak ada masalah kita rasa pisau tak boleh dengar dah kan kalau nanah kita ada cara rawatan untuk uh, keluarkan nanah tu balik pemakanan saya kena betulkan balik saya akan ajar lah biasanya uh, jadi uh, biasanya kalau berkaitan dengan nanah ni yang terbaik dan diabetes juga ialah peria kata kan eh? tolong amalkan peria per, peria kata untuk orang diabetes tapi dia kena seiring dengan kita punya rawatan. Ha, kalau makan saja kadang-kadang dia okey okey tapi kalau tak cukup kuat kita boleh bantu. Yang tu kita boleh bantu, tak ada masalah. Jadi kalau perai katak biasanya untuk nanah memang memang cepat. Ha perai katak. Ha. Tanamlah perai katak tu kat rumah. Untuk orang masalah dia lah biasanya dan ada masalah luka eh. Ha, saya suruh amalkan perai katak juga. Okey. Ha, tu gejala dia. So apa lagi nak beritahu eh? Uh, dia boleh sakit telinga eh ah uh, ia boleh sebabkan sakit telinga dia sakit sakit telinga sakit dia bukan sakit biasa dia sakit telinga dalah kita punya pendengaran dia sakit lain macam sikit ya eh? lepas tu dia boleh jadi pendarahan dalam telinga ah uh, ni ada satu lagi masalah dia dia, dia tak bela badan eh? dia, dia, dia cepat pening eh? dia dia hilang keseimbangan kalau kita pernah dengar dia ada penyakit vertigo betul tak vertigo vertigo ni nanti saya akan cerita satu topik khas pasal vertigo. Dia tak ada balance, tak ada balancing eh. Dia ada punca penyebab dia tapi malam ni saya tak nak sentuh panjang pasal vertigo. Dia keseimbangan. Kalau kita jalan macam nak huyung eh, macam huyung tak ada balance, tu kadang-kadang vertigo. Dan dia juga salah satu masalah pendengaran juga, salah satu. Jadi apa lagi dia punya penyebab gejala dia, dia boleh sakit kepala eh. Sakit telinga dia boleh sakit kepala sebab dia bersambung, semua bersambung. Okey, laju sangat ke, faham ke tak faham ni? Eh? Kalau kalau laju sangat, saya slowkan sikit. Kalau slow, saya tak boleh laju dah. Saya rasa dah laju sangat dah saya cakap ni. Sebab banyak sangat info, input yang saya boleh sharing. Jadi, kalau saya lambat sangat, mungkin ambil masa yang lama kan. Eh. Jadi, kita nak info tu uh, dapat, eh. faham. Saya nak faham. Bila kita faham, insyaAllah kalau ada masalah apa semua, kita kena buat dengan segera lah. Ada apa benda yang boleh mengganggu kita punya pendegaran. Eh. Jadi uh, saya minta sekali lagi share lah bagi share ke like ke love ke nak tengok sikit kan. Ha uh, semangat sikit. <laughs> Okey, uh, tak ada. So kom komplikasi kesan dia, apa kesan dia eh? So kesannya biasanya seorang tu memang mengalami masalah hilang pendengaran lah tu dia punya kesan dia kan? mungkin mengalami masalah-masalah yang lain juga masalah lain tu masalah masa macam bercakap eh orang yang ada masalah macam komunikasi kita memang terganggu. Saya ada seorang pak saudara, uh, pak saudara saya pun ada masalah masalah pendengaran dia sebelah saya. Eh sorry. Hmm um, sebelah yang teruk tapi dua-dua dua belah masalah. Yang tu tak boleh nak bantu dah eh. Dia dia, dia dah uh, dalam punya daripada awal-awal muda lagi. Ya. Kalau awal-awal insya-Allah -awal, okey tapi dia dah terlalu lama sangat. Sampai gelaran pun uh, ada kaitan dengan masalah pendengaran jadi ha, ya, uh, dia biasanya masalah komunikasi kan bila kita cakap dengan dia dia letak telinga rapat uh, dekat kita punya mulut tapi bila dia cakap dia cakap slow sangat sampai kita pun terpaksa letak telinga juga kan <laughs> masalah <laughs> kita terpaksa nak dengar dia, dia cakap slow sebab iyalah bila kita cakap dia letak kat telinga dia nak bagi balance kot nak bagi sama rata bila dia cakap dia cakap slow saja dia cakap perlahan kita betul-betul dengar juga macam kita juga ada masalah <laughs> padahal dia cakap slow kita cakap dah kuat memang dia susah nak dengar tapi yang saya pelik bila kita cakap dengan phone elok pula dia dengar <laughs> mungkin rapat sangat kot dengan telinga dia kena rapat sebab ada masalah pendengar so komunikasi kita cakap lain dia jawab lain masalah betul eh? jadi tu normal sebab dia Mungkin persekitaran yang bising apa semua Lepas tu kalau dengan suara normal Dengan frekuensi normal kita cakap dia ok Tapi bila ada gangguan memang susah nak dengar kan? Lepas tu pula telinga boleh berdesing ya? Eh? ha, Berdesing ni apa bahasa otromen dia <laughs> Saya panggil bahasa otromen je senang Sebab bahasa pelik-pelik ya? -pelik, eh? Kedokteran dia panggil uh, masalah berdesing ni Dia panggil tinnitus Tinnitus, Ah, ha, tinnitus. Uh, jadi tinnitus ni masalah yang, yang berdesing Berdengung ni And, uh, tu dia punya kesan komplikasi dia, lagi dia boleh juga, uh, dia susah uh, macam nak menonton televisyen uh, kecuali ada subtitle kadang-kadang uh, dah kurang dengar uh, kan nak tengok, nak tengok televisyen pun masalah, dengar radio pun macam tak buka radio dah bila ada masalah pendengaran yeah. jadi, kalau tahap normal tu memang dia susah nak dengar kecuali di dipasang kuat-kuat. Jadi yang orang normal tu dia pula yang jadi pekak nanti eh. <laughs> uh, okay. Dan biasanya juga orang yang ada masalah pendengaran kesan dia komplikasi dia ni macam cepat marah sebenarnya. Cepat marah eh. Uh, kalau macam mana tak mau marah kan. Lepas tu dia, dia cepat letih cepat marah disebabkan oleh sebab bila kita nak cakap dia terpaksa fokus fokus, terlalu fokus bila kita cakap dia akan fokus betul-betul apa yang kita cakap. Jadi kadang-kadang tak faham. Hmm. Jadi dia, dia dia macam fed up, dia marah, cepat marah, dia cepat letih. Itu ha, tu normal eh. Orang yang ada masalah pendengaran, kalaulah dia dia dia, dia memang apa marah, apa semua tu normal eh sebab dia terpaksa fokus dengan lebih. Orang lain tak payah nak fokus je, tadah telinga dah dengar dia tak, dia kena tengok mata, tengok mulut. Jadi dia cepat marah, dia cepat letih eh. Ha, jadi kesianlah. Hmm. Kena lah kalau dia marah tu kan. Okay. Uh, so saya ada tulis juga tajuk apa tadi saya letak kat depan masalah pendengaran dan masalah uh, baru trauma. Baru trauma. Apa baru trauma ni? Ha uh, dia sebenarnya bahasa baru trauma ni ramai yang tak pernah dengar sebenarnya. Saya pun jarang dengar tapi pernah dengar, jangan dengar. Orang tak sebut tapi benda tu biasa berlaku pada kita. Memang saya rasa hampir semua orang 100% pernah berlaku. Apa itu baru trauma? Eh, tahu tak? Baru trauma ni dia ialah kesan perubahan tekanan udara pada pendengaran Maksudnya dia ada perubahan tekanan udara graviti tekanan udara pada pendengaran kita dipanggil baru trauma Dan dia baru trauma ni memang boleh jadi keserius Maksudnya kalau kesan daripada tekanan udara ni contoh macam ni Macam kita naik kapal terbang betul tak? kita rasa macam tersumbat ha, tu baru trauma lah tu kalau kita daki bukit tempat tinggi gunung tinggi ke kita rasa macam tersumbat berdengung pelinga. tu baru trauma lah tu ha, faham eh disebabkan tekanan dia udara tekanan kat luar dengan kat dalam dia tak sama Faham bayi eh? baru trauma eh. So saya nak cerita detail sikit pasal baru trauma sebab ni biasa berlaku pada kita, betul tak? Eh? Okey, baru trauma kalau dari segi definisi ya eh, kecederaan akibat perubahan tekanan udara dalam telinga. Kan dia ada perubahan tekanan udara dalam telinga yang boleh menyebabkan baru trauma. Jadi biasanya telinga kita jadi tak selesa betul tak? Eh? Jadi tak selesa lepas tu um rasa tak sedap lah eh. Rasa macam semacam dalam telinga kan. Rasa macam tersumbat cakap pun macam tak berapa nak dengar kan. Dia boleh menyebabkan rasa sakit kan. Rasa sakit pada telinga dan kadang, -kadang boleh menyebabkan masalah pendengaran. Ha. kalau kita selalu kena memang dia akan efek kita punya pendengaran. Betul eh? Faham eh? So kalau kalau saya beritahu tadi, um, telinga kita dia terbahagi pada tiga bahagian betul eh? So bahagian yang pertama, bahagian yang pertama dinamakan telinga luar. Uh, ni telinga. Dia ada telinga luar. Telinga luar dia tahap macam mana? Dia daripada telinga yang kat luar ni. Daripada salur. Dan yang first dia jumpa itu gegendang. Gegendang telinga. Yang tu dipanggil telinga luar. Okay. Faham eh? So dia ada telinga tengah. Dan dia ada telinga dalam. Telinga tengah ni dia terletak di antara telinga luar dan telinga dalam. Eh? So apa yang ada di telinga tengah ialah ada ruang udara saja. Eh? ruang udara dan juga dipanggil uh, ada juga tulang osikel eh, tulang dia ada juga tertulang dan ada juga dipanggil tiup ha ni ni yang biasa berlaku tiup astasia dia dia habis uh, ni okey okay. sorry sorry ha uh, so telinga dalam ni uh, sorry telinga tengah ni dia ada uh, ruang udara dia ada tulang osikel dan dia ada tiup ha, uh, Tiup ni macam benda panjang lah Tiup macam straw dia tiup uh, Tapi nama tiup ni dia tiup uh, Apa nama dia? Tiup um, Apa nama saya sebut? Eustachia Eustachia Tiup Eustachia ni yang penting memiliki peranan eh. Jadi Tiup ni ialah dia dia perhubung eh. Dia dia menghubungkan di antara uh, Telinga tengah Dengan hidung uh, Dengan tekak dengan mata apa semua ha, tu yang menghubungkan semua rongga-rongga yang yang berkaitan tu dia, dia bersambung dengan telinga tengah eh ha, dia ada ruang udara dan dia dia dia, dia gegendang ruang udara gegendang ruang udara dia ada tiub dia macam panjang sikit ha, tiub tu dia dia boleh tutup buka eh dia macam straw dia boleh tutup buka jadi yang tiub tu yang bermasalah biasanya jadi tiub Eustachia eh ha, saya nak panggil bahasa apa eh panggil tiup lah senang eh ha, dia ada tiub tiup tengah lah saya sebut nah, Saya tak suka sangat sebut bahasa-bahasa kedokteran ni Berbelik lidah Ok So uh, pada keadaan normal eh, Pada keadaan normal tekanan udara telinga tengah ni kan eh? Tekanan udara telinga tengah bahagian tengah tu Dia sama sebenarnya bahagian tekanan dekat luar Keliling kita dia sepatutnya sama eh? Sepatutnya sama Yang tak sama itulah yang menyebabkan tekanan ni yang menyebabkan baru trauma tu ha, Jadi faham eh? Jadi Uh, dia biasanya tiup tu tadi dia akan uh, dia boleh terbuka dia terbuka dia tutup dia buka tertutup untuk dia bagi uh, tekanan sama daripada kat luar dengan kat dalam faham tak ni eh Ha, jadi faham har har sebab itulah masa kita macam menelan masa kita mengunyah kadang-kadang rasa macam eh lepas eh telinga rasa macam lebih jelas dengar. Disebabkan tiup tu dia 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 boleh dia boleh buka tutup lepas tu dia tekanan sama. Bila tekanan sama barulah pendengaran kita lancar. Dia masalah tekanan tak sama ni yang bermasalah. Eh, tekanan tak sama. Jadi bila kita kunyah kan eh, kadang-kadang kita telan air liur kan rasa macam lepas kan. Eh, Pernah rasa tak? Ah ha, tu tu normal. Jadi dia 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 untuk membenarkan udara keluar masuk dari telinga tengah tu tiup tu dia punya tujuan jadi biasanya tiup tu yang bermasalah jugalah yang orang ada masalah jadi proses ini untuk memastikan tekanan udara dapat diimbangkan antara dalam dan luar telinga eh. ada proses dia uh, macam tiup tu eh. faham jadi biasanya yang menyebabkan kan benda ni masalah ialah tekanan yang yang kata yang secara drastik tekanan yang yang boleh berubah secara melampau ke atas tiuk uh, tiuk tiuk telinga ni lah tadi kan tiuk uh, eustachia tersumbat uh, boleh menyebabkan dia tersumbat tu yang menyebabkan tekanan yang terlampau tiba-tiba macam tiba-tiba pop kita naik flight kan tiba-tiba ia tu menyebabkan masalah sebenarnya jadi keadaan ni ya, sebenarnya dipanggil baru trauma. Faham eh? Ah? Ni baru cerita baru trauma baru ni eh. Ha jadi panjang sebenarnya setiap penyakit tu kalau kita cerita detail eh, sangat panjang. Tu saya tak cerita lagi dalam saluran telinga, lepas tu ada apa dalam telinga dalam ni eh? dia ada koklea, dia ada saluran separuh bulat yang atas guna kotak. Jadi banyak sangat bahasa sebab nak cakap kita tak boleh nampak eh, nak kalau boleh nampak senang sebab tu saya nak explain benda-benda ni kadang-kadang susah saya nak explain, tapi saya kena explain supaya benda ni kita dapat sharing ni sharing lah, eh. jadi sharing kita dapat info sebenarnya. Okey, biasanya bagaimana benda ni berlaku? Eh? Baru, baru trauma ni berlaku disebabkan oleh dia perubahan tekanan udara eh perubahan tekanan udara mewujudkan uh, ruang vakum di dalam telinga tengah kan? dia sebab telinga tengah ni dia boleh jadi vakum vakum ni ruang kedap udara kan ha. jadi dia akan menarik gegendang eh gegendang ke dalam ha. faham tak bila jadi vakum gegendang kat luar ni dia akan tertarik ha dia akan tertarik menyebabkan itulah uh, konsep kenapa berlaku trauma yang kita rasa macam naik fly naik panjat bukit menyelam ha, tu baru trauma. Disebabkan tekanan udara kan. Bila kat tengah tu ada macam vacuum dia akan tarik gegendang. Ah, ha, ha, tu masalah. Okey. Ha, jika berlaku dia boleh menyebabkan rasa sakit kan. Ha, boleh menyebabkan rasa sakit lepas tu boleh cedera. Ah ha, yang ni kita risau boleh cedera. Ha, jadi ah uh, dia boleh menyebabkan kes yang sangat teruk eh, yang boleh menyebabkan ada cecair di dalam uh, telinga tengah tu ha, bila dah ada cecair dah mula ada masalah ok faham eh jadi boleh menyebabkan kebocoran kita punya gegendang. ha, jadi kalau benda tu selalu berlaku orang yang suka naik flight pergi balik bila berasa macam tu kan ha, boleh menyebabkan kebocoran gegendang ke ha, so jaga-jaga kan dan boleh menjejaskan pendengaran boleh jadi pekak tuli pekak badak apa semua <laughs> pekak badak ni bukan tuli dia buat pekak badak dia buat tak dengar dia dengar apa tu pekak badak kan betul tak <laughs> namun bagi kes yang teruk dia boleh menyebabkan kerosakan pada organ eh organ pendengaran di bahagian telinga dalam yang ni yang kita risau jadi yang jadi macam tu dia boleh rosakkan telinga dalam saya dah beritahu bila dah rosak yang dalam kot liar tu memang tak ada ubat harap maaf harap maghaf. Harap maghaf. harap maghaf. Harap maghaf. Ini memang susah nak bantu dah bila dah rosak. Jadi kena jaga kan. Jadi risiko dia apa yang menyebabkan perubahan tekanan. Saya dah beritahu tadi, kita naik flight kan. Naik menaiki kapal terbang perubahan tekanan, tekanan keliling dengan dalam tiba-tiba yang yang drastik. Jadi itu yang menyebabkan risiko. Yang kedua, orang yang suka menyelam. Kalau menyelam selam muka dalam basin tu okey yang menyelam tiga empat kaki kat dalam uh, macam laut ke sungai ke ah uh, tu boleh menyebabkan perubahan tekanan itu boleh merosakkan pendengaran kita eh. kita takut yang dalam tu rosak saya dah beritahu tadi lepas tu kalau kita suka yang daki gunung hiking apa semua ada uh, boleh rosak hiking eh panjat bukit yang tinggi-tinggilah kalau sekak bukit dalam rendah-rendah tu tak ada masalah yang menyebabkan perubahan secara mendadak okey lepas tu ke pendedah kepada bunyi yang sangat bising ya eh? yang bukan bukan secara normal bising normal lepas tu pula sukan eh sukan ha. jadi sukan pun ada masalah sukan yang ekstrim biasanya yang apa yang pakai jam jam pagi apa eh sukan tu eh diikat kaki lepas tu tu jojo dia jambatan yang tinggi eh? free apa semua diikat kaki lepas tu dia dia jatuh dalam sungai naik balik yang tu memang boleh efek kita punya pendengaran efek tak apa boleh jadi ah sebut pekat senang pula kan jadi lebih keras sikit kalau sebut pekat kan senang nak faham jadi faktor yang menyebabkan tiub tadi eh ha. ya tiub tadi tiub uh, eustachia ti, uh, tidak berfungsi eh apa faktor dia yang pertama dia punya selsema ha ah, selsema alergi hidung Ha, ah, perasan tak bila kita allergic hidung kita sesama kita rasa tersumbat telinga dia boleh dia boleh boleh menyebabkan tiup tadi tu tak berfungsi bila tak berfungsi memang ada masalah pendengaran kalau orang ada gesedung orang ada sesama kalau benda tu tak dirawat dia boleh rosakkan kita punya pendengaran jadi faham eh lepas tu dia boleh jangkitan telinga tengah dia boleh ada jangkitan pada telinga tengah ni lah yang menyebabkan uh, tiup tadi ada masalah rosak Uh, dan masalah ada juga disebabkan masalah pada lahir eh? yang daripada lahir pada azali itu memang tak boleh buat apa kan jadi ada juga disebabkan oleh uh, yang merosakkan tiub ni disebabkan oleh ketumbuhan eh? uh, ketumbuhan dia boleh jejaskan fungsi tiub tadi dan ada masalah juga daripada sumbing eh kalau ada sumbing Sumbing eh? Sumbing Sumbing pada pada lelangit Ataupun bibir Boleh juga menyebabkan Dia dia ada kaitan sebenarnya Tapi saya tak boleh nak urai kan Dia ada kaitan sebenarnya Yang boleh merosakkan uh, Tube tadi jadi tanda-tanda dia macam mana kita nak tahu dia punya tanda-tanda dia Dia memang berasa tak selesa lah kan Rasa tak selesa, padu sakit eh? Rasa macam telinga ni macam kena tekan je kan Itu ha, tanda-tanda dia Lepas tu rasa macam telinga tersumbat kan eh? ha, Macam kita naik flight rasa macam tersumbat telinga kan Lepas tu bunyi berdesing eh? Saya dah sebut bunyi berdengung berdesing dalam telinga tu tu tanda-tanda dia nak mula rosak dia dia yang ni tinnitus kan ha, masalah tinnitus lepas tu keluar darah ha, keluar darah dari telinga ni kes yang dah teruklah ni keluar, keluar darah ni dan memang ada masalah pendengaran ah ha, kurang dengarlah ha, itu dia punya tanda so macam mana langkah Ha, ini penting macam mana langkah kita nak melindungi telinga kita daripada kesan perubahan ya, So macam mana langkah dia langka dia kalau kita ada sesemak ke kita ada macam tersumbat apa masalah hidung ke elaklah kita melakukan aktiviti ya eh, aktiviti yang berubah mendadak tadi kan eh. berubah mendadak macam menyilam ke naik kapal terbang kerap sangat ke eh. kalau boleh dapat rawatan segera kan lepas tu pula uh, kalau kerja yang tempat bising apa semua macam uh, penembak eh pakailah ada punya pelindung telinga ya kan apa eh uh, ear plug tu kan ear plug tu dia boleh kurangkan bising yang terlampau sangat dan dia boleh bantu sebenarnya masalah uh, perubahan tekanan kita nak elak daripada tekanan perubahan tekanan ni tekanan uh, tekanan udara lah yang dikeliling dengan kat dalam kat tengah tu jadi kalau kita pakai penyubat insya Allah dia akan boleh balance balik sebab yang bagi balance dia melalui tiup ni dia bersambung dengan mulut dengan hidung eh tahu kan eh? ha, jadi dia bukannya kita tutup telinga tekanan dia akan okay. Oh, eh? dia penafasnya, dia cara kita mengunyah kita kita bercakap kita telan dan eh? liur dia boleh bagi tekanan tu normal balik Okay? Jadi kalau yang menyelam tu disarankan lah uh, untuk menyelam dan timbul secara perlahan-lahan. Jangan kata kita selam, rasa macam nak lemas, kita bangun tiba-tiba. Yang tu bahaya. Eh? Ha, jadi tiba-tiba dia macam panik, dia selam dalam, dia, dia naik terlapau laju. Yang tu boleh pecah kita punya gendang. Okay, so dia kena naik slow, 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 slow and steady. Jangan bagi tekanan yang mengejut. Tekanan yang mengejut dipanggil uh, barotrauma. Jadi kita tak nak uh, terlampau drastik. Jadi Rawatan untuk menghindari macam tu lah. En, kan. so biasanya kalau ada masalah yang telinga berdengung, saya punya rawatan senang je. kan kita punya rawatan biasanya dia kalau bat telinga ni memang tak lain tak bukan kita pakai titik dalam dalam telinga lah kita pakai titik ataupun boleh kalau ada masalah macam uh, tersumbat disebabkan oleh tahi klinge kena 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 jumpa pakar lah pakar ENT kan yang boleh uh, keluarkan tahi klinge boleh keluarkan apa masalah nanah ke apa benda asing ke kan jadi uh, kalau kes yang kronik memang ada pembedahan lah kalau hospital dia memang bedah uh, tapi saya dah beritahu tadi kalau masalah pendengaran dalam eh, tidak boleh dirawat Eh, dalam yang sensori nuclear neutril tadi tidak boleh dirawat uh, sebab tu dia pencegahan lagi penting sebenarnya pencegahan daripada merawat jadi uh, biasanya kalau kes macam tu dia memang doktor minta buat pembedahan tapi biasanya kes dia bila dah, dah saraf dalam dalam tu tak boleh hantar ke otak biasanya harapan dia memang susah kan. Tapi sebab tu pencegahan daripada awal kalau dah ada sistem, dah ada apa, jangan lama-lama. Jangan terus-terus buat. Jadi biasanya kita punya rawatan kita guna kita guna probiotik kan? sebab biasanya dia dijakita kuman kan kita guna probiotik probiotik memang akan membantu yang masalah telinga ni ya. Kan? kita titik just titik kita senggeng kita titik kita punya ubat Tinggal dalam uh, 10 second, biarlah titik, 45 titik dia rasa macam air masuk dalam telinga. Lepas tu kita buang balik, air tu keluar normal balik. Sama, kiri buat kiri buat kanan. Kalau yang berdengung dalam masa biasanya tak sampai 5 minit, dia akan rasa lega. Kalau yang kurang dengar, biasanya dia akan dengar lebih terang, lebih jelas lagi kan. Yeah? kadang-kadang ha, disebabkan oleh tersumbat mungkin tahi kelinga keras ke apa semua bila kita titik dia cair dan dia boleh bagi normal balik. itu ha, tu tu special. Ha, jadi dia dia kita punya ini sangat probiotik dan dia banyak bakteria baik. Kan? Yeah, yeah. Dia disebabkan mungkin disebabkan bakteria jahat, mungkin disebabkan jangkitan kuman. Jadi dia merawat cepat. Jadi kalau kalau kes yang macam tu memang kita boleh bantu kita guna probio HDF kita punya nama ubat kita ni dia yeah, ubat ni ubat titik bukan untuk minum tapi boleh juga minum tak ada masalah kalau ada masalah telinga yang berdengung ada masalah yang saya sebut dengan sistem-sistem macam sakit telinga kalau ada pendarahan pun kita boleh bantu lagi insyaAllah jadi nanti saya update uh, saya update uh, upload upload testimoni uh, yang orang ada masalah pendengaran, sekejap lagi, saya dah siapkan petang tadi, ha? Ha, jadi saya akan upload mungkin sekejap lagi, yang masalah pendengaran dalam jam 11, semasa itu saya akan upload lah, jadi kalau sekali lagi, saya minta share minta tolong saya minta tolong sangat-sangat minta tolong share minta tolong bagi love ke minta tolong bagi like supaya orang lain pun dapat juga uh, ilmu ni eh. uh, so ilmu ni untuk dikongsi bukan untuk seorang-seorang eh. uh, bila kita share apa semua saya suka bila kita saya share saya tengok ramai orang share saya pun ada semangat uh, next time lagi saya nak bagi sharing-sharing lagi eh. so sharing-sharing ni sangat penting sebenarnya untuk kita punya kita punya apa ni kita punya ilmu lah kan kadang-kadang benda yang kita tak tahu kan walaupun kita amal tu satu insya-Allah benda tu sangat berguna kan kadang-kadang kita tak tahu jadi bila kita share kita sama-sama mengingati dan orang yang tak tahu tu dia boleh tahu kan jadi kita boleh bantu sebenarnya orang yang ada masalah pendengaran biasanya orang kecil manis kan dia ada masalah pendengaran juga boleh effect jadi kalau kes eh, macam tu masih peringkat baru memang kita boleh bantu lagi lah bagi dia normal sikit kita tak nak jadi macam ayah dengan itik cakap kan lain kita cakap lain pula dia jawab kan hmm. ha, tu biasa hmm. berlaku ha, jadi insyaAllah lah ha, jadi saya minta maaf sekali lagi daripada hujung rambut sampai hujung kaki sila tersalah jika tersalah cakap atau terlepas bahasa yang saya guna tu kadang-kadang menyakitkan hati ataupun ialah yang tak sedap pergi dengar kan Kadang-kadang saya cakap ada juga yang saya bagi yang pedas-pedas sikit kan ha, Saya bagi pedas tujuan hanya satu Supaya bila kita cakap tu Masuk dalam kepala kan Kadang-kadang kalau -kadang, kadang -kadang, kadang -kadang kita cakap uh, uh, secara biasa ni Dia tak masuk, dia susah nak dengar Tapi bila kita cakap dengan ayat-ayat yang yang kata yang bukan peli Cuma ayat sentap Ada nama ayat sentap ni Dia insya Allah kita senang ingat Betul tak? Jadi saya minta maaf sekali lagi So uh, memang yang buruk tu memang daripada saya je lah kan Yang baik tu daripada Allah Subhanahu SWT Dan itulah, sekali lagi saya minta tolong share Minta tolong share dan jika ada masalah boleh contact saya direct Boleh call saya, boleh whatsapp saya kan uh, Jadi nombor telefon ada dekat page ni eh page Metra Medik Asmadi Izli. ataupun boleh WhatsApp saya 0122268021. Jadi sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.